TV KPM. Salam sejahtera. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku host anda. Baiklah, sebelum kita bermula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka, kerap cuci tangan dengan air dan sabun, Pakailah hand sanitizer dan apabila anda berada di tempat awam ataupun di luar kawasan rumah, pastikan anda pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada satu meter. Dan jangan lupa juga untuk menggunakan aplikasi My Sejahtera untuk scanlah di mana-mana yang anda pergi. Dan selain daripada itu, jangan lupa juga untuk sentiasa ya sentiasa memastikan Ah, janganlah pergi ke tempat yang sempit. Okey, baiklah. Untuk hari ini kita ada satu-satu topik yang sangat menarik bagi mata pelajaran biologi. Ha, kalau anda nak tahu siapakah cikgu yang akan bersama kita, jom kita tengok profil guru. bersama kita pada hari ini adalah cikgu Rama daripada Sekolah Menengah Sains Alam Shah Kuala Lumpur. Hai cikgu. Hai Sean. Cikgu sihat, cikgu? Sihat, Sean. Sihat. Okey, baiklah cikgu. Sebenarnya saya nak tanya apakah topik yang kita akan sentuh pada hari ini, cikgu? Okey, Sean, how are you? Okey, sebenarnya okay. I'm okay. I'm okay. Sangat-sangat sihat, sangat-sangat sangat-sangat bersedia untuk hari okay. ini. Okey. Okey, topik yang kita nak belajar hari ini ialah tentang Okey, cikgu, cikgu, kita oh. tak sentuh yang ni lagi belum, Aa, belum lagi. Yang ini Mereka saya yang yang nak buat dengan cikgu <laughs> ya, nak bagi macam nak ice breaking session sekali. Lah. Ah, oh, itu punya respirasi sel. Ah, okay. tapi yeah. sebelum tu, cikgu, untuk untuk subjek biologi ni secara umumnya, adakah ni uh, satu subjek ya ataupun mata pelajaran yang susah ke senang ke? Macam mana, cikgu? Okey, uh, biologi ini merupakan satu mata pelajaran yang sangat penting dalam sains tulen. Ah. Ya. Yeah? Okay. So dia merupakan satu elemen yang sangat-sangat penting dalam sains tulen. Okey, untuk menjawab soalan Sean sama ada dia ini adalah mata pelajaran yang senang atau susah? Dia bergantung kepada usaha yang kita hendak beri. Yeah. Okey, soke okay, SSM kita sekarang yeah. telah mempunyai mengalami pelbagai perubahan. Yeah. Okey, di mana dia telah uh, membuat uh, banyak pengubahsuaian kepada uh, especially subjek biologi ini supaya pelajar dapat pendedahan yang maksimum terhadap biologi. So dalam ah. biologi yang sangat penting adalah kefahaman. Ya. Itu adalah sangat penting. Ya. So uh, kalau pelajar hanya hendak menghafal sahaja dan hendak duduk untuk peperiksaan sekarang bagi pendapat saya ya. hmm, tidak boleh lagi. Jadi, so dia ada banyak sangat elemen dalam biologi yang perlu pelajar menjadi mahir yeah. supaya mereka boleh menjawab soalan biologi dengan betul. Ah yang dan kata baik. kunci tu adalah kefahamanlah kita kena yeah. faham baru kita boleh berjaya cikgu. Lah, yeah. dan, dan bantuan usaha, cikgu. Sean. Ah dan usaha dan faham usaha. dan dengan usaha dan hal-hal yeah. dengan bantuan cikgu untuk hari ini, kita dapatlah memahami untuk topik respirasi sel. Yeah. Tetapi sebelum kita mula cikgu, apa kata kita ke meja untuk uh, apa ni mengamalkan SOP cikgu? Yeah. Ah, jom silakan cikgu. Okey, cikgu di sebelah sini saya akan berada di sebelah sana. Sean dulu lah. Okey, saya dulu Ego. Terima kasih Ego. Ah, uh, oh, mak. Okey, cikgu pula. Okey, uh, tangan kita kena sentiasalah bersih. Ego. kena ya. sentiasa apa? Lah, Sophie. Dan uh, untuk sekarang ni Ego, sebelum kita teruskan lagi macam cikgu dah berikan pendapat untuk topik ni ataupun untuk mata pelajaran ni, mm -hmm. jom kita tengok uh, pandangan untuk mem kita bagi uh, mata pelajaran biologi dan kita akan berasa ketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Didik TV KPM Hai, uh, nama saya Bashir Sebab saya berminat dengan bio ni Kerana subjek ni sangat unik Antaranya dia menerangkan tentang Bagaimana sistem berfungsi dalam badan manusia Dan cara haiwan berinteraksi dengan alam sekitar Selamat sejahtera Nama saya Inish dari Sekolah Menengah Sains Alam amsyar Saya amat berminat dengan subjek biologi ini Kerana dapat meningkatkan ilmu pengetahuan saya tentang benda hidup Contohnya, tubuh-tubuhan yang dapat membekalkan oksigen untuk bernafas Hai semua, nama saya Dibesh Saya merupakan pelajar tingkatan 5 di Sekolah Menengah Sains Alam Syah um, Saya amat berminat dengan subjek biologi kerana ia amat menarik serta tidak memusalkan Selain itu, subjek biologi juga membantu saya untuk mengenal pasti haiwan dan tumbuhan yang berada di sekitar kita. Saya Yusen pelajar tingkatan 5, Sekolah Menengah Sains Alam Syah dan saya berminat dengan subjek biologi kerana ia merupakan subjek yang menarik untuk dipelajari. Lebih-lebih lagi, biologi membantu saya untuk meningkatkan ilmu pengetahuan dalam bidang perubatan. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula ke Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Sivan dan juga Cikgu yang juga dikenali sebagai The Teacher in Sari, Cikgu Rama. Hai Cikgu lagi sekali. Hai Sean. Okay, sebelum kita teruskan, kita tahu juga untuk hari ini kita ada enam orang istimewa yang akan bersama kita, tetamu khas kita yang bersama kita dalam talian Siapakan mereka. Jom kita tengok. Hai semua. Ah itulah dia. Muka-muka kacak, muka-muka. Ah dan yang kepala mereka pun ada rambut Saya pun dah jelas sikit. Tak apa. <laughs> Okey kita akan kita akan berkenalan dengan mereka. Kita mulakan dulu dengan Hisan. Hai Hisan. Sila kenalkan diri anda. Hai. Ah nama saya Hisan Raj, pelajar tingkatan 5 ah dari Sekolah Menengah Sains Alam Syah. Okey, terima kasih. Dan seterusnya, ah Rafiq. Hai, nama saya Rafiq. Pelajar tingkatan 4 daripada Sekolah Menengah Sains Alam Shah. Terima kasih Rafiq. Kita juga ada Inesh. Hai, nama saya Inesh. Tingkatan 5 daripada Sekolah Menengah Sains Alam Shah. Terima kasih. Dan seterusnya, Divesh. Hai, nama saya Divesh. Saya juga merupakan pelajar tingkatan 5 dari Sekolah Menengah Sains Alam Shah. Okey, terima kasih. Seterusnya, Varshan. Hai, Uh, nama saya Washi. Saya dek, saya juga merupakan pelajar tingkatan 5 dari Sekolah Menengah Sains Alam Shah. Terima kasih. Dan uh, seterusnya, ini bukan uh, heavy style saya. Ini adalah Haris. Hai, selamat uh, sejahtera. Nama saya Haris daripada Sekolah Menengah Sains Alam Shah tingkatan 4. Okey, terima kasih dan kepada mereka yang uh, tak dengar tu enam kali kita dah ulang. Ha? Mereka semua adalah daripada Sekolah Menengah Sains Alam Shah Kuala Lumpur. Baiklah, cikgu. Jom kita mulakan pembelajaran kita. Ayo. Okey, terima kasih Sean. Alright. Pelajar-pelajar uh, saya -pelajar, Sains Salam Syah. semua okey hari ini? Okey. So hari yeah. ini kita akan belajar tentang respirasi sel. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Okey, so respirasi sel merupakan topik ketujuh di tingkatan empat sebenarnya Sean. Dia ah. belum lagi masuk tingkatan lima. Yeah. Masih di tingkatan empat. Sebab itu pelajar saya ini adalah campuran uh, tingkatan lima dan juga tingkatan empat. Oh, Okey, ha. Uh, yeah. right? okay. so saya uh, Puan Rama, Uh, juga dikenali sebagai The Teacher Insari dari SM Sains Alam Syah. Okay. So sebenarnya pelajar saya semua setelah belajar tentang topik ini, Sean. Yeah. Uh, so hari ini kita hanya hendak uh, membawa mereka kembali Macam untuk pembelajaran. Lah yeah. Yeah. Dan, tapi saya ingin uh, lebih uh, fokus kepada teknik menjawab, Sean. Okey. Ya, yeah. Right? okay, boleh kita teruskan? Silakan, Cikgu. Yeah. Uh, Okey. So, uh, minta maaf. Eh? Alright, okay. So apa yang kita perlu tahu ialah inti parti topik ini. Topik ini sebenarnya adalah satu topik yang sangat pendek. Sebab itu dia disukai ramai. Topik ini pendek. Apabila satu topik adalah sangat pendek, dia akan sangat disukai oleh pelajar. Ada yeah. <laughs> Tetapi jangan lupa soalannya masih boleh menjadi soalan yang susah sedikit. Susah. Yeah. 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 Because uh. kita banyak mempunyai elemen hard. Sebenarnya apabila ya. hendak perlu menjawab soalan dan pembikinan soalan ya. ya Alright, so inti parti topik ini ada tiga sahaja. Anda perlu tahu apakah penghasilan tenaga melalui respirasi. Itu adalah bahagian pertama di topik ini. Ya. Yang bahagian kedua pula adalah tentang respirasi aero. Ya. Selepas itu kita ada fermentasi. Sebenarnya topik ini sangat mendalam tetapi untuk silibus kita, untuk kita punya KSSM, kita hanya fokus kepada respirasi aerob dengan fermentasi sahaja, Sean. Okey, baik. Alright, pelajar-pelajar sekalian, you all okay? Alright, so ini yang mereka telah belajar, ya. Yeah? Okey. So, kita tengok. Ah, so substrate utama ini yang mereka yang perlu tahu untuk bahagian yang pertama ya substrat utama di dalam penghasilan tenaga adalah glukosa eh ya? ya. so mana-mana organisma mana-mana organisma apabila mereka perlu menghasilkan tenaga right perlu ya. menghasilkan tenaga mereka memerlukan glukosa okey saya nak tanya kepada pelajar-pelajar sekalian uh, Ingat lagi tak apa itu anabolisma dan katabolisma? Ah, ha, okey kita tengok siapa hmm. yang boleh jawab. Siapa boleh jawab? Anabolisma itu apa? Ha. Okey, Rafiq tu tengah jawab ke? Ha, Rafiq tengah jawab. Rafiq, ha, okay. Rafiq angkat Rafiq tangan. Okey, Rafiq. jangan pula tu uh, buka uh, mikrofon anda ya. Ah, ha, Rafiq, anabolisma itu apa, Rafiq? anabolism anabolism uh, ialah penggunaan tenaga. Penggunaan Negara tenaga katabolisme ialah pembebasan tenaga. Pembebasan tenaga. Katabolisme adalah pembebasan tenaga manakala anabolisme adalah penggunaan tenaga betul. Betul Rafiq? Betul. Ya, yeah, alright. Betul. Yang ini kita sebenarnya telah belajar di chapter 4. Ya. Yeah di di uh, chapter 4. So di sini apa uh, yang kita hendak bagi tahu ialah substrat utama dalam penghasilan dia ini ialah penghasilan tenaga. Yeah. So bermaksud ini adalah katabolisma atau anabolisma. N ha, itu, itu yang pelajar perlu okay. oh, tahu. Oh o oh, kita okey. Ha, yang itu kita, yang kita akan taulah ini tahu. Dia katabolisma atau anabolisma? Ha, siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba jawab? angkat tangan kalau siapa yang nak nak cuba jawab. Cikgu saya rasa Haris nak jawab cikgu. Ah Haris. Yang ah, angkat Bagus, tangan tapi Haris. tak nampak dalam kamera yang angkat bawah macam ah. tu dia. Ah okey selera. Angkat Haris. tangan tinggi-tinggi sedikit. Uh, saya rasa uh, anabolisma cikgu. Kerana kenapa Haris? pasti cikgu. <laughs> dia rasalah tapi tak pasti. Mungkin cikgu boleh terangkan ya, cikgu. Okey. So dia ini adalah sebenarnya dia ingin menghasilkan tenaga. Ah iyalah. okey. Ah. So itu sebabnya dia ini adalah suatu yang kita panggil sebagai katabolisme. Okay. Right. Okey. So substrat utama dia adalah glukosa. Ah uh, substrat utama tidak kisah sama ada anda satu organisma yang besar hmm. atau anda merupakan organisma yang kecil seperti yeast. jika anda anda membuat respirasi sel anda mesti menggunakan glukosa. Ya yeah, itu paling penting. Okey so ini adalah bahagian pertama. Okey ada dia sudah pergi kepada yang sebelum pula eh. Yeah. Alright okey. Sekarang jenis respirasi sel Okey, ini adalah bahagian kedua. Bahagian kedua jenis respirasi sel kita mempunyai respirasi aerob dan respirasi dan fermentasi. Okey, yeah. siapa boleh bagi tahu saya apa itu respirasi aerob? Ah, ha, kita sudah belajar benda ni? Pelajar tingkatan lima boleh cuba tak? Pelajar tingkatan empat mereka baru fresh belajar benda ni so mereka ha, Cikgu. boleh jangan dalam dulu. Siapa? Varshan. Varshan, bagus Varshan. Yes. Apa tu respirasi aerob? Ah, ekspresi aerob ni proses yang menggunakan oksigen. Ah, proses yang menggunakan oksigen tapi tak begitu tepat. Boleh tak bagi ayat yang lebih lengkap version? Ah, tak pasti je. <laughs> Okey, ah, tapi mungkin dah lupa dah sebab peringkat lima Ya, ya, kita beri peringkat lima tapi yeah. bagus dengan menyertai program mereka kita ni, yeah. mereka dapat mengulang kaji semula tentang fonfor ni eh. Ya? Ah, ya. Okey, respirasi aerob ini adalah pengoksidaan glukos. Ya. Glukosa ha? dalam bahasa Inggeris kita panggil glukos, dalam bahasa Melayu kita panggil glukosa dengan kehadiran oksigen. Okey. Ya? ya. So respirasi aerob ini adalah universal untuk segala-gala organisma di dalam dunia. Ya. Sama ada mikroorganisma yang kecil sehingga manusia yang besar sehingga apa-apa organisma apabila oksigen mereka cukup mereka akan menjalani respirasi aerob itu adalah universal kerana oksigen cukup tapi ada kalanya ada kalanya zaman uh, kegawatan uh, oksigen kot ya yeah? so mereka terpaksa menjalani satu lagi jenis respirasi ya so respirasi itu kita panggil dia sebagai fermentasi Ah, okay. so fermentasi. Okey. So, uh, sekarang teacher nak tanya pula, siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab uh, apa itu fermentasi? Bagi saya satu uh, pernyataan yang sangat general, very umum. Apa itu fermentasi? Apa you rasa fermentasi itu? Ah, uh, hisan ni go. Hisan, hisan diangkat tangan. Hisan very tu. good. Uh, ha. Ah. Fermentasi itu apa hisan? Okey, fermentasi itu uh, melibatkan respirasi uh, tidak melibatkan oksigen Uh, ataupun kurang penggunaan oksigen. Ya. Yeah. Betul uh, ke tu? Tepat. Ya, yeah. oh. sangat tepat. 100% tepat. Ya. Yeah. Okey, so res fermentasi, kita kena ingat, kadang-kadang sebagai manusia kita pun ada juga masa di mana kita tidak mendapat cukup oksigen, Sean. Ya. Ah, uh, semasa kita berlari. Yeah. So otot kita tidak mempunyai cukup oksigen. Uh -huh. So pada masa itu, otot kita semua perlu juga menghasilkan tenaga, perlu juga hidup. So tanpa oksigen. So apa mereka buat ialah mereka cuba akan membuat fermentasi untuk mendapatkan tenaga pula. Oh. Ya. Yeah. Okay. Ha itu okay. dia. Inilah uh, inti parti yang sangat penting tentang respirasi sel. Ya. Yeah? Okey. Okay. Okay. So um ini adalah respirasi aerob. Okey. So respirasi aerob ada satu perkara yang sangat penting yang berlaku iaitu glikolisis. So proses glycolysis ini berlaku di mana eh? Warshan boleh jawab? Proses glycolysis berlaku di mana Warshan? Uh, berlaku di sitoplasma, teacher. Ya, yeah, bagus. Okey, so dia berlaku di sitoplasma. Selepas glycolysis iaitu apabila glukosa telah diuraikan menjadi pyruvate. Okey, itu adalah satu bahan kimia yang sangat kompleks. So benda ini akan berlaku di dalam sitoplasma. Selepas itu mereka akan uh, pergi ke mana pula? Rafiq. Piruvat akan dioksidakan di mana pula? Dia akan dioksidakan di mitokondrion. Ya. Yeah. So bermaksud di, di sini adalah dua tempat apabila kita hendak membuat pengoksidaan uh, glukosa ini, uh, respirasi aerob ini dia ada dua perkara penting yang berlaku iaitu glikolisis yang berlaku di dalam sitoplasma dan dia akan ada pengoksidaan pyruvate yang berlaku di mitokondria. So ini adalah proses lengkap respirasi aerob. Okey, Sean ya, dan pelajar-pelajar sekalian. Kan tadi teacher kata teacher hendak sangat fokus kepada teknik menjawab soalan. Ya betul. Alright. So kalau Sean dengan pelajar-pelajar semua perasan, ada kala teacher gunakan perkataan diuraikan, hmm. ada kalanya teacher menggunakan perkataan dioksidakan. Ya. Yeah. Betul? Ya, yeah, betul. Okay. So, apabila glikolisis, apa apa rasa kita guna perkataan diuraikan ke atau dioksidakan? Sebab saya cuba ego saya cuba ah, cuba, jawab. Cuba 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 Kalau short. salah jangan ha. harai, <laughs> okay, <laughs> so, marah ego. Okey so jadi saya rasa untuk diuraikan tu kalau tak silap saya secara umum dia bermaksud ia adalah pemecahan daripada satu bentuk yang besar menjadi uh, yang kecil. Yeah. Pengoksidaan pula lebih kurang sama tetapi sebab dia ada perkataan oksida so ia melibatkan yeah. oksigen. Betul ke? Iya, yeah, iya, yeah, iya, yeah. betul. So apabila kita menggunakan perkataan terma ini sangat-sangat penting. Form 5 boys, uh, yang akan duduk SPM uh, lagi uh, masa yang terdekat ini oh, yeah. anda perlu ingat perkara ni. Ada kalanya anda perlu gunakan perkataan diuraikan, ada perlunya ada uh, anda perlu menggunakan perkataan dioksidakan. Itu adalah perkara yang sangat-sangat penting apabila menjawab di topik ini. Alright? So di glikolisis apabila anda hendak menguraikan tentang glikolisis, kita gunakan perkataan diuraikan, ya. Yeah? Apabila kita menggunakan a uh, kita menggunakan perkataan dioksidakan, ya. Yeah? Okey, so tanpa melenggarkan masa, kita boleh masuk kepada soalan pertama? Boleh. Iku. Boleh? Boys? Ah, Okey, fantastic. Okey, so yang ini adalah um, intipati uh, satu rumusan apa yang berlaku pada fermentasi. Ya, yeah, Tadi ialah oksigen, mm -hmm. ya, yang ini adalah menggunakan fermentasi. So fermentasi ada dua jenis iaitu fermentasi asid laktik dan fermentasi alkohol. So fermentasi asid laktik, perasan ras tak dia tidak menggunakan oksigen. Ah, seperti kita punya uh, Hisen cakap tadi, fermentasi di, dilakukan pada masa yang sangat kurang oksigen yeah. atau tanpa kehadiran oksigen. Ah. So, sebab itu pernyataan dia ini apabila kita meluka, menulis uh, perkataan, persamaan perkataan, kita tiada perkataan oksigen di sana. Sebab tiada kehadiran yeah. ataupun kurangnya oksigen? Uh, oksigen yeah. Itu yeah. sebabnya ya. Yeah. Okey, soalan yang pertama. Soalan ini senang. Tetapi soalan ini adalah satu soalan yang merupakan soalan yang berdasarkan eksperimen. Haa, oh, okay. berdasarkan eksperimen. Okey, So di dalam eksperimen ini, apa boleh Sean nampak? Boleh nampak tak lipas? Lipas itu adalah hero dalam eksperimen ini. Oh, iya ke? Ah, ya, yeah. okay, nampak tak? Di, so, lah. di, di sebelah sini, yeah. dia mempunyai lipas. Di yeah. kawasan ini, dia tidak mempunyai lipas. Okey. Ya? Yeah? Okey, so rasa-rasalah. Uh, lipas ini menjalankan uh, respirasi jenis apa? Inesh? Ah uh, Inesh, very good. Ah. Uh. Uh, lipas tu respirasi aerob. Ah uh, dia melakukan respirasi aerob. Kenapa? Di situasi ini dia mempunyai oksigen yang cukup. Dia tidak mempunyai parafin atau dia tidak mempunyai apa-apa yang menyebabkan oksigen tiada. So ini adalah satu respirasi aerob. Ah. Yeah? Ah, so eksperimen jenis ini apa yang kita boleh nampak ialah kita ada satu lagi eksperimen iaitu tabung DDB di mana ia adalah eksperimen kawalan. Ah, okay. eksperimen kawalan uh, Sean boleh nampak tak? Pelajar-pelajar boleh nampak tak? Dia ada lipas tak di dalamnya? Ada okay. lipas tak di dalamnya? Tak ada ego, memang tak, tak ada. nampak ya. Yeah. Yeah. Okay. Itu yang kita katakan sebagai eksperimen kawalan. Oh. Ah, so okay. di satu yang A ini ada ada lipas 1 dB itu tidak mempunyai lipas. Ya? Okey. Okey, baiklah cikgu sebelum kita pergi dengan lebih mendalam lagi berkaitan dengan eksperimen dan juga untuk topik uh, respirasi sel, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV. KPM. Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Rama. Baiklah, sebelum kita berehat tadi, kita dah bincang sikit berkenaan dengan soalan struktur yang pertama kan, Ego? Yeah. Baru je habis uh, pecahan soalan A. Kita uh, sambung pula, Ego? Ya, yeah, okey. Okay, silakan, Ego. Okey, soalan yang pertama tadi adalah nyatakan jenis respirasi yang ditunjukkan di raja sebelah. So soalan itu telah dijawablah ya. So jawapannya adalah respirasi aerob. Yeah. yeah? Okey. So next question Soalan yang seterusnya ialah terangkan proses respirasi yang dinyatakan. Okey, Haris, Haris, Haris di sana. Ya, hey, cikgu. Ah, so berdasarkan apa yang telah kamu belajar, boleh tak kamu bagi tahu teacher apa yang kamu rasa? Bagaimana kamu nak terangkan proses respirasi ni? Uh, proses respirasi ni dia uraikan glukosa secara lengkap dengan oksigen yang cukup. Ya, bagus Haris. Very good. Okey. So, ini ialah jawapan yang tepat. So, respirasi aerob merupakan penguraian glukosa secara lengkap dengan kehadiran oksigen. Okey, pelajar-pelajar dan Sean. Yeah, Okey. <laughs> Perasan tak teacher telah uh, menggariskan beberapa perkataan dalam soalan ini? Dalam yeah, jawapan yo. ini? Ya. Yeah. Ya, yeah. ini bermaksud inilah yang kita hendakkan dalam soalan itu. Ah, ha, ini sebab adalah ada perkataan. Ya, untuk untuk dalam dua, dua markah itu, ini. Penguraian glukosa secara lengkap akan mendapatkan satu markah ya. dan kehadiran oksigen akan mendapatkan anda satu lagi markah. Cikgu, sebenarnya ya. saya ada satu soalan ego. Macam ya. cikgu sebutkan tadi ada beza di antara pengura... Pengura... penguraian uh -huh. dan juga pengoksidaan. Kalau hmm. kita gunakan perkataan pengoksidaan di sini boleh ke ego? Boleh, tak ada masalah because yang ini merupakan respirasi aerob. Ah. So, apabila kita menggunakan respirasi aerob, anda boleh guna perkataan uh, glu... uh, pengoksidaan tak ada masalah. Okay. Tetapi apabila kita menggunakan fermentasi, yeah. di sana pelajar sekalian perlu sangat-sangat berhati-hati, yeah. because kita dapat apabila kita menanda jawapan pelajar pada exam pada peperiksaan ini, kita boleh nampak sebenarnya pelajar kita pun. Hmm. Ya, apabila kita kita tanda sebagai guru lah di sekolah kan, yeah. kita tanda kita boleh nampak pelajar sebenarnya tidak tahu bagaimana hendak menggunakan terma diuraikan dan dioksidakan. Ah, so itu okay. menjadikan maksud ayat itu menjadi completely berbeza. Ah. Ah, so tidak mendapat markah itu sebabnya bio mereka kata susah. Oh, okey. Ah, so apabila kita sudah faham terma dia, kita faham di mana hendak menggunakan terma yang betul, yeah. bio akan menjadi senang sebenarnya Sean. Ah. And pelajar-pelajar sekalian, bio tak susah ya. Ah, bio adalah senang jika anda faham dan tahu teknik menjawabnya ya. Yeah? Okey okay, so, so soalan yang seterusnya terangkan pemerhatian. Ini pun adalah satu soalan yang sangat biasa kita jumpai tetapi malangnya saya rasa pelajar sekolah saya pun ramai yang tidak tahu menjawab. Sebab itu teacher pilih soalan ini. Okey siapa boleh jawab? Apabila setelah sejam apa yang anda rasa boleh nampak? Rasa yang kita kita boleh nampak di sini. Siapa nak cuba Deveshwar boleh cuba tak? aras cecair berwarna di tabung didik A akan meningkat manakala tabung didik B tidak akan meningkat selepas sejam. Ya, yeah, kerana dia dua markah Sean. Ya. Yeah. Alright. So apa yang akan berlaku ialah Deveshwar very good sangat betul jawapan awak. Okey, apa yang berlaku ialah lipas ini akan menarik oksigen untuk respirasi dia, betul? Betul. So apabila dia menarik oksigen, aras cecair akan meningkat. Ah. Kerana dia menarik oksigen di dalam tabung uji ini. Ya. So aras cecair ini akan meningkat. Tetapi anda perlu ingat soalan ni dia kata pemerhatian jangan lupakan tabung Dede B. Itu yang selalunya pelajar tidak dapat dapat markah yang penuh. Sean. Sangat kesian. Kerana mereka hanya uh, sangat uh, uh, nampak uh, lipas sahaja. Mereka nampak ya. lipas saja. Mereka ha. tak nampak B itu. So jawapan yang tepatnya ialah aras cecair berwarna di tabung DDA seperti Deweshwar kata akan meningkat. So bermaksud mereka sudah cuba soalan seperti ini di sekolah. Sangat bagus. Bagus sekali Alright. ya. Ah, so pelajar kena tahu apabila satu soalan tu jawapan mereka menjadi salah atau betul, anda kena tahu kenapa dia mendapat markah penuh, kalau tidak mendapat markah penuh kenapa dia tidak mendapat markah penuh. Ya. Itu teknik dia. Ya. Yeah. So anda mesti-mesti ah mesti, mesti, ha? mesti bagi tahu kalau dia me memerlukan pemerhatian kawalan Iaitu tabung di yang tidak mempunyai lipas ini... Ya. ...perlu juga diberikan perhatian, Sean. Oh, right, apa -apa jangan tak lupakan. Tak pun, mesti, mesti juga kita tuliskan. Ya, jangan lupakan. So, tabung di tidak akan meningkat selama selepas satu jam. Itu oh. jawapan untuk mendapatkan dua markah. Faham, Sean? Okey, faham. Lajar faham? faham? Okey, bagus. Kita <laughs> pergi ke soalan seterusnya. Soalan struktur kedua. Ini adalah satu soalan yang sangat-sangat biasa... ...keluar untuk topik ini. yeah. Ya. So apa yang Sean nampak di sini? Gambar raja ni menunjukkan apa? Uh, orang tengah tak tahu dia orang berjalan ke tapi nampak macam berlari lah itu. Yeah, okey. Pelajar-pelajar ya. boleh nampak tak soalan yang teacher tunjukkan ni? Apa yang nampak uh, dalam gambar ni? Apa yang uh, mereka sedang buat? Nampak tak? Nampak ya. Okey. So berdasarkan raja itu sebabnya kita panggil ni sebagai stimulus. Stimulus adalah sangat penting. Dia ini adalah kepala soalan itu, Sean. Ah, pelajar kena selalu ikut stimulus. Yeah, belajar bagaimana anda ikut stimulus. Berdasarkan raja, kenal pasti respirasi yang berla berlaku kepada otot atlet yang berlari maraton. Okey, siapa boleh jawab? Siapa boleh tolong ja teacher jawab nih? Yeah, ini, ah, ya, inish, cikgu. very good. Uh, itu adalah komentasi asid laktik. Ah, fermentasi. Tadi mereka sudah belajar, fermentasi ada dua jenis, Sean. Satu ya. ialah fermentasi alkohol, ya. satu lagi adalah fermentasi asid laktik. Yang berlaku di kaki kita apabila kita berlari maraton atau kita membuat exercise adalah uh, fermentasi asid laktik. So untuk satu markah ini cukup, Sean. Oh, okey. Alright. Tak perlu ha, kita nak cukup. terangkan lagi lah, kau. Ya, ya, ya. Okey. Terangkan respirasi. Yeah, terangkan respirasi yang berlaku pada otot tersebut. Okey, siapa nak cuba? Haris nak cuba? Uh, apa? Glukosa. Jajak. Uh, fermentasi ini dia uraikan glukosa secara tak lengkap. Ya, yeah, bagus. Teacher, apabila you kata tidak pasti, teacher takut you akan menggunakan terma yang salah. Tapi Haris, 100% tepat. Glukosa diuraikan. Nampak tak teacher tidak menggunakan perkataan oksida. Tidak Aa. menggunakan perkataan oksigen. Yeah. Ini adalah satu teknik yang sangat penting pelajar. You kamu semua kena ikut benda ni. Yeah. Apabila kita soalan yang berbentuk aerobik yang menggunakan oksigen anda boleh guna perkataan oksigen just like Sean bagi tahu tadi yeah? yeah. Apabila you menjawab soalan tentang fermentasi Mesti menjadi sangat-sangat uh, berhati-hati, tolong jangan gunakan perkataan oksigen atau oksida. Okey, anda perlu menggunakan perkataan diurai secara tidak lengkap. Ya, yeah? untuk menghasilkan asid laktik dan tenaga. Ah, ini adalah teknik menjawab. Ya, yeah? ah, uh, okey, so the uh, selepas maraton Atlet didapati tercungap-cungap dan bernafas secara mendalam. Terangkan mengapa. Siapa boleh cuba? Hisan boleh cuba Hisan? Ha. Ah, selepas ah pelari itu berlari, kadar pengambilan oksigen akan melebihi kadar penggunaan oksigen. Mm. Okey, kadar ah okey. Continue, sorry. Sambung. Seterusnya Proses ini akan menghasilkan uh, karbon dioksida, uh -huh. air dan uh, tenaga serta uh, asid laktik. Hmm, dia menggunakan karbon dioksida dan tenaga. Okey, jawapan Hisen tidak begitu tepat. Kerana fermentasi asid laktik sebenarnya uh, dia ini apabila dia mengoksidakan asid laktik baru kita akan dapat karbon dioksida ya. Semasa fermentasi itu kita tiada lagi asid laktik. Okey. So apa yang berlaku ialah apabila sekarang Sean Sean perasan tak ada perkataan hutang oksigen. Ah ha, cikgu saya baru je nak tanya Ah aku. baru nak tanya ya. Ha. Okey. Kalau kita berhutang dengan orang apa kita perlu buat Sean? Kena bayar baliklah ibu. <laughs> ya ya. Itu tak yang berlaku. Pula. Ya, ya ha. itu yang berlaku di otot ni. Apabila mereka berlari maraton, mereka sangat-sangat kurang oksigen. Ya. So mereka ini telah berhutang oksigen sebenarnya. Ah. ah, so inilah masanya untuk mereka membayar balik hutang tersebut. Ya, tetapi apabila uh, hisen uh, bagi tahu untuk mengoksidakan ini, tolong jangan salah faham yang itu ialah bukan apabila mereka hendak menghasilkan asid laktik tidak apabila mereka perlu mengoksidakan ini ialah apabila mereka hendak mengeluarkan semua asid laktik di dalam kaki mereka tu atau otot mereka tu ya yeah. setelah aktiviti cergas berhenti pengambilan oksigen akan berlebihan Perasan tak apabila kita berlari setempat atau kita akan bernafas bercungap-cungap ya cikgu ah kerana kita hendak mengambil oksigen yang banyak melalui pernafasan Oksigen ni digunakan untuk apa? Kita hendak mengoksidakan asid laktik tadi. Ya. Ya, bukan seperti yang dia uh, a bagi tahu, dia hendak uh, menguraikan secara tidak lengkap tak. Dia hendak mengoksidakan asid laktik tadi. Ya. Ya, bukan glukosa ya kepada karbon dioksida, air dan tenaga. So apabila semua asid laktik kita di otot telah disingkirkan apa yang akan berlaku kita kata eh saya sudah bayar balik hutang oksigen saya. Oh itu yang berlaku okay, ya. Okey, okay, saya nak tanya. Um apa implikasi kalau kita mempunyai terlalu banyak laktik asid di kaki kita? Razif? Rafiq sorry, Rafiq. Kalau asid laktik yang banyak yes. di dalam kaki kita, apa rasa kaki ya? Kaki kita akan kekejangan. Bagus. Okey so per, perasaan tak apabila kita lari maraton yang panjang tu kita rasa yeah. kaki kita lenguh kadang-kadang kan? dalam ha. english kita panggil we cannot feel our legs <laughs> kan? yeah, yeah, so yeah. itu semua adalah implikasi oleh pengumpulan asid laktik oh sebab ha. asid laktik tu yang membuatkan kaki kita macam lenguh yeah, yeah. kejang ya dia akan terkumpul ah ha. so kita masih dianggap sebagai berhutang oksigen yeah. sehingga kita singkirkan semua asid laktik tu Apabila kita duduk sekejap, kita berehat, kita bernafas dengan laju and so on. After that, you boleh rasa kaki you dah okey, boleh jalan balik. Betul Sean? Ya, yeah, betul. Ha, ini semua adalah implikasi oleh fermentasi asid laktik di dalam badan kita. Oh, Alright? Okay. Boleh kita pergi ke soalan seterusnya, soalan esei yang sangat digeruni oleh pelajar. Guru, oh, okay, boleh je guru, boleh, boleh. Dia digeruni kerana dia membawa markah yang banyak, Sean. Yeah. Tetapi apabila kita tahu sebagai pelajar kalau anda tahu bagaimana hendak tackle, bagaimana kita hendak jawab soalan ni, ya? tak ada masalah. Okey, okay, itu yang teacher nak ajar kamu sekarang, eh. Alright. Banding dan bezakan. Okey, banding dan bezakan antara fermentasi yang digunakan dalam pembuatan roti. So, dia nampak tak? Dia kata pembuatan roti, okey, stimulus menunjukkan roti dan yogurt. Ha, sedap yogurt ni. Hmm. Sedap kan? Ha, okey. Semua ini sebenarnya menggunakan fermentasi sebenarnya. Okey. Konsep yang sangat-sangat penting adalah fermentasi. Ya. Yeah? Okey, sekarang uh, Sean nampak tak? Apa Sean faham dari perkataan banding dan bezakan? Okey, kalau tak silap saya, ego, kalau bandingkan tu adalah persamaan. Kita boleh tunjukkan sama ada persamaan okay. dan perbezaan. Tetapi okay. kalau kita bezakan sahaja, di uh -huh. kena tunjuklah apa yang berbeza. Berbeza. Bagus Sean. Yeah. Ha. So Sean ni pelajar cemerlang SPM kau. Oh, tak adalah, ego <laughs> saya sebab banyak buat program dekat diri ah, TV ni. Ah, ha. betul. Tu saya ha. Tapi memang betul. Okey, pelajar-pelajar sekalian, Soalan daripada Bab ini, selalunya apabila dia keluar untuk soalan esay, yang ini kita panggil sebagai soalan aras tinggi sebenarnya. Dia merupakan satu soalan di mana anda perlukan kemahiran menganalisis ya. dan sintesis soalan aras yang sangat tinggi. Tapi dia menggunakan teknik yang sangat-sangat penting iaitu anda tak mesti tahu bahawa kalau banding dan bezakan anda mesti memberi persamaan dan perbezaan. yeah? yeah. Okey, siapa boleh cuba? Siapa boleh bagi saya persamaan antara uh, pembuatan uh, roti dan yogurt ini? Apa jenis fermentasi yang di uh, dalam pembuatan roti? Inesh? Pembuatan roti, fermentasi asid laktik atau alkohol, Inesh? Ah, uh, roti alkohol. Ya, alkohol bagus. Okey, yogurt pula? Uh, asid laktik. Asid laktik bagus, ya. So pelajar saya fahamlah tentang perbezaan antara asid laktik apa fermentasi asid laktik dan fermentasi alkohol, okey? So anda sudah faham bahawa terdapat dua jenis fermentasi di sini, ya. Okey. So sekarang, ah ha, ini oh, wow. dia apa apa kita kena tengok Sean. Ya. Ah sangat penting pelajar-pelajar juga. Apabila anda menjawab soalan, tolong ikut markah dia. Ya, markah dia adalah sangat-sangat penting. Alright, markah dia adalah sangat-sangat penting. Ya. Yeah? So apabila markah ini memberikan kita panduan berapa banyak kita nak jawab. Ya, yeah, cikgu. Ha, ah, jangan bimbang, okey? Markah ini. So kalau dia memberi enam markah, so anda mesti mempunyai enam poin, ya. Yeah? Okey. Okay. So ini kita mesti sudah memberi jawapannya yeah, kerana cikgu. pelajar saya semua sudah tahu. Ha. Tapi ini adalah teknik menjawabnya, Sean. Okay. Macam tadi hmm. kita tunjukkan kan adalah enam markah, Ego. Yeah. Dan macam inilah kita kena jawab. Okey, tapi sebelum kita pergi dengan lebih mendalam lagi ataupun bagaimana kita nak menjawab soalan tersebut, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Seven dan juga cikgu Rama juga dikenali sebagai the teacher in sari untuk Mata pelajaran kita pada hari ini, biologi topiknya adalah respirasi sel. Baiklah cikgu, jom kita teruskan dengan soalan uh, esay. ya yeah, cikgu. Ya, yeah, okey soalan esei. Uh, masa kita tadi uh, berhenti untuk uh, break tadi, yeah. uh, teacher dah bagi tahu soalan banding dan beza ini merupakan satu soalan aras tinggi. Ya, yeah. yeah? and ini juga merupakan satu soalan yang sangat mencabar bukan kerana pelajar tidak tahu uh, konten mm -hmm. tetapi pelajar tidak tahu teknik itu sebabnya mereka banyak hilang marka eh? ya yeah. okey so uh, yang ini uh, sorry ya eh? okey uh, yang ini uh, jawapannya teacher dah bagi seperti yang Sean kata kita mesti mempunyai persamaan and kita juga mesti mempunyai perbezaan yeah. all right okey so persamaan dia kedua-duanya menggunakan substrat yang sama iaitu glukosa kedua-duanya berlaku dalam keadaan yang amat kurang atau ketiadaan oksigen. Ya. Yeah. Yeah. So kedua-duanya menghasilkan tenaga yang sedikit. Okey. Pelajar-pelajar, tolong perasan satu perkara ya, apabila saya uh, tengok you punya uh, jawapan semua, kebanyakan masalah pelajar ialah mereka abaikan perkataan kedua-dua. Ah. Apabila okay. memberi persamaan, and mm -hmm. selalunya pelajar suka membuat jawapan dalam bentuk jadual. Tak ada salahnya. Boys, tak ada salah kalau kamu hendak membuat dalam bentuk jadual. Tetapi anda perlu ingat bahawa apabila membuat dalam bentuk jadual, ayat anda perlu lengkap. Itu yang selalu sering pelajar abaikan. Mereka akan buat dalam bentuk jadual kerana dia nampak kemas, nampak teratur. Ya, saya faham. Tetapi apabila hendak buat dalam bentuk jadual Tolong pastikan ayat kamu berada dalam ayat yang lengkap. Hmm. Ya, yeah? so mesti ada perkataan kedua-duanya. Tolong jangan malas ya. Yeah? <laughs> Perlu ada per because dia kena uh, repeat and uh, tulis balik. Kadang-kadang pelajarlah kan, ya. Yeah. Yeah? so tolong tolong repeat kena tulis balik. Kedua-duanya menggunakan substrat. Kedua-duanya berlaku dalam keadaan. Kedua-duanya menghasilkan. Ya. Yeah? Okey, so setiap perbezaan ini. Okey, siapa saya nak pilih? Varshan? Varshan di bawah? Varshan, boleh dengar teacher? Yes. Okey. Boleh, teacher. Setiap perbezaan ini, rasa-rasa you berapa markah boleh dapat, Varshan? Hmm, satu perbezaan, satu markah, teacher. Satu perbezaan, satu markah. Okey. Uh, you rasa seronok tak kalau teacher bagi? Kalau perbezaan yang kamu bandingkan secara betul, Teacher bagi kamu dua markah. Seronok, ah, Seronok, teacher. <laughs> Bagus. Teacher ya? pun suka kalau pelajar saya seronok. Eh? Ya, ah, yeah, Warshan. Warshan kena ingat. Ah, Warshan dan juga pelajar-pelajar. Eh? Apabila memberi perbandingan yang betul, ayat yang betul, secara lengkap, ayat yang lengkap, anda berhak mendapat dua markah untuk setiap perbandingan. Oh. Ah, bio ni bukan susah. Anda tahu teknik, anda faham macam mana nak buat, dia sebenarnya menjadi senang. Ya. Yeah? Okey. So dia menghasilkan etanol manakala fermentasi asid laktik tidak menghasilkan etanol. Fermentasi alkohol tidak menghasilkan asid laktik. Fermentasi asid laktik menghasilkan. Beginilah anda perlu memberi perbandingan. Okey, nampak tak ayat-ayat yang teacher highlight warna hijau dan pink ini semua? Ha, ini semua merupakan kata kunci. Ha, Sean belajar bio dulu betul ha, dulu juga. Dulu, Perlu pun ya. tak cikgu selalu kata Sean mesti ada perkataan kunci, kata kunci, kata kunci keywords. Ya. Setiap hari saya dengar macam tu Ego. Inilah kata kuncinya. Ah, ha, perkataan yang sangat-sangat penting untuk memastikan anda mendapat markah. Ya. Okey. Ya ya. uh, boys ada apa-apa soalan di sini boleh teacher teruskan? Ya, okey. Soalan yang terakhir. Okey, apa gambar ini? Hishan boleh nampak tak gambar raja ni? Apa pokok ini, Hishan? Ah uh, pokok padi, Hishan. Pokok padi. Bagus. Saya takut awak cakap lalang. <laughs> <laughs> Kerana pelajar kita ni semua pelajar bandar, uh, pelajar saya lah kan. Yeah, yeah. So mereka tak pernah nampak pokok padi. Sebenarnya pokok padi ni kan adalah satu pokok kan makanan kita punya beras ni makanan yeah. ruji ya. So dia sebenarnya menjalani fermentasi. Oh. Ya, yeah, dia menjalani fermentasi. Okey, oh, kita baca okay. soalan ya. Yeah? Yeah. Okey, ini pun saya bagi juga persoalan perbandingan dan perbezaan because untuk slot ini teacher hendak um, menekankan bagaimana teknik menjawab banding dan bezakan. Itu niat teacher lah. Okay. Sebenarnya ada banyak lagi soalan yang boleh keluar, tapi saya rasa dalam chapter ini soalan seperti ni uh, sangat popular. Eh? Yeah? Okey, banding dan bezakan antara respirasi yang dilakukan oleh daun padi. Tengok soalan betul-betul ya. -betul, eh? Daun padi bermaksud bahagian atas daun dia dan akar padi yang terendam di bawah air. Ha. Ha, bermaksud apabila padi ni kan Sean uh, uh, kena imagine padi ya, ya. pokok padi. Uh -huh. So dia ada akar dia tu semua di dalam air, di dalam lumpur. Ya, dalam dalam air. Ha, manakala daun dia semua di atas. Ya. So bermaksud mereka menjalani satu jenis respirasi atau dua jenis respirasi? Rafiq. Dua jenis. Dua jenis. Bagus pelajar saya ni sangat alert Ya. Nampak tak? Because dia boleh tahu bahawa pokok daun padi yang di atas permukaan air mereka kurang oksigen tak? Atas permukaan atas air atas saya tu. rasa tidaklah itu tidak. sebab dia terdedah kepada oksigen udara gitu. Ha, ha. Ha, so mereka akan menjalani respirasi apa jenis respirasi yang mereka akan lalui? Warshan? Di atas. Di atas aerobik dicer. Okey, Devashwar. Deveshwar, anda di sana. Ya. Ah, handsome hari ni pakai tai. Eh, akar padi menjalani respirasi jenis apa, Deveshwar? Akar dibuat fermentasi. Fermentasi. Kenapa, Deveshwar? Sebab uh, oksigen pada uh, bawah permukaan air adalah sedikit berbanding di atas. Ah, so dia air ini mempunyai oksigen yang sangat kurang. Ya. Haris, sayu deh, Haris. Haris, okay. Haris boleh bagi tahu tak kita ada dua jenis fermentasi, betul Haris? Betul. Fermentasi yang dilakukan oleh akar padi ini fermentasi apa Haris? Uh, fermentasi alkohol. Fermentasi alkohol, bagus. Bermaksud pelajar saya sudah tahu bahawa ada dua jenis fermentasi dan apakah soalan so apabila dia memberi uh, seperti ini, dia tahu organisma yang mana yang boleh melakukan fermentasi fermentasi uh, alkohol. Okey. So betul jawapannya ialah uh, memang akar itu akan menjalani fermentasi alkohol. Alright? Sebab itu dia menghasilkan etanol. Yeah, So ini adalah cara again, cara yang betul untuk menjawab di mana persamaan perlu mempunyai perkataan kedua-dua. Ya. Yeah? Yeah, ah, mesti ada per, per, uh, perkataan kedua-duanya adalah proses penguraian glukosa kedua-dua proses bermula di sitoplasma remember glycolysis yang berlaku di sitoplasma ialah glycolysis ya yeah? berlaku di dalam sitoplasma kedua-duanya berlaku dalam yeast bakteria ini semua adalah persamaan tetapi teknik yang teacher hendak highlight ialah tolong guna perkataan kedua-dua ya yeah? Okay, so apabila kita datang kepada perbezaan pula alright perbezaan pastikan ayat anda lengkap jika kamu buat dalam bentuk jadual. Ya. Yeah. Rasa-rasa Sean boleh buat dalam bentuk ayat tak? Uh, saya rasa boleh je cikgu. Ha. Cuma kalau kita letak dalam bentuk jadual tu nampak lagi tersusun, ego. Ya ya ya. Dan yeah. pun kalau kita kita, kita tidak uh, kita tidak akan lupa untuk membuat perbandingan secara betul-betul. Contoh macam kalau kita buat uh, dalam jadual tu kita ha. nampaklah uh, respirasi aerob uh -huh. dengan fermentasi. Kalau kita hmm. buat dalam bentuk ayat tu kita kena Kena cakap lah, okay proses penguraian glukosa secara lengkap dengan kehadiran oksigen mm -hmm. adalah uh, untuk respirasi aerob Manakala, mm. So mungkin kita akan terlupa pula untuk meng, uh, me, me, menggunakan ataupun uh, melibatkan kedua-dua uh, perbandingan tersebut lah Ya, Yeah, bagus Sean. Memang betul. Pelajar-pelajar, especially yang akan duduk SPM, ingat ini adalah style sendiri. Kalau anda hendak buat dalam bentuk jadual dipersilakan, tetapi ayat kena lengkap. Ya. Yeah. Ya, yeah. Macam... tapi kalau hendak buat dalam bentuk ayat. Ya. Yeah. Kalau hendak buat dalam bentuk ayat, tolong pastikan setiap perbandingan itu dalam satu ayat yang lengkap. Seperti yang Sean kata, gunakan kata penghubung. Ah, ya. Yeah. Manakala, dalam kalau bahasa Inggeris kita kata while. Hmm. Isn't it? Ah, so jangan asingkan. Selalunya pelajar selalu apa dia buat ialah apabila dia buat dalam bentuk perkataan dia akan uh, letak fermentasi uh, respirasi aerob semua dia letak dalam satu paragraf uh, paragraf yeah, uh, itu melayu panggil apa ya? uh, <laughs> uh, uh, sentence i mean paragraf uh, satu ayat, satu, yeah? satu bahagianlah itu ah okey ha. so manakala uh, respirasi fermentasi pula dia letak dalam Uh, paragraf yang kedua pula. Ha, cikgu uh. saya baru ingat perkataan tersebut. Perenggan, Igo. Perenggan, ah. bagus. Teacher pun perenggan. dah lupa, eh. Yeah. Yeah. Uh -huh. Thank you lah Sean. Okay, So, jangan letak di perenggan yang berbeza. Kena letak di perenggan yang sama and dia mesti ayat yang sama. Contohnya, yeah. uh, respirasi aerob menghasilkan air. Manakala fermentasi tidak menghasilkan air. Ah, macam respirasi itulah. aerob ah, memerlukan satu molekul glukosa menghasilkan 2898 kilojoule. manakala fermentasi bagi satu molekul glukosa menghasilkan 210 atau 150 kilojoule. depending on the fermentasi. Yeah. So kena ayat yang sama. Cikgu saya rasa hmm. kalau kita buat dalam bentuk jadual lagi senang untuk dua perkara ego. Yang pertama tu dia nampak lagi tersusun, uh -huh. kita tidak akan lupa uh -huh. dan yang kedua tu saya rasa untuk uh, bagi senang kepada pemeriksa sebab dia uh, beliau hmm. akan memeriksa banyak kertas kan mungkin dia akan pening ke kan? rasa penat so saya rasa kalau kita buat macam ni go Uh, lagi senang untuk yeah. pemeriksa itu bagi dia rasa ceria sikit kan? Ya, yeah, yeah, uh, boleh. Itulah. Betul, Sean. Saya uh. sangat suka cara macam mana Sean hendak menjaga hati pemeriksa. Nah, pen sangat penting. <laughs> itu sangat penting. <laughs> yeah. Because Last-last uh, dia yang akan me memberi markah kepada jawapan anda sangat penting ya. Yeah? Tetapi betul Sean, saya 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 mesti uh, memang bagi tahu betul lah, memang betul lah ya. Eh? Apabila letak dalam bentuk jadual semua nampak lebih tersusun. Tetapi ayat pelajar-pelajar ingat ya apabila menjawab soalan ayat perlu lengkap ya okey finally ini adalah tips menjawab soalan untuk chapter ni eh anda perlu tahu substrat utama respirasi sel iaitu bahan apa dia substrat utama respirasi sel Glukos, Tisha. Very good. Dan ciri-ciri respirasi aerob dan fermentasi. Yeah. Kemudian anda kena tahu apa perbandingan, apa perbandingan means perbezaan dan persamaan antara respirasi sel dan fermentasi. Yeah. So kemudian uh, perbandingan antara fermentasi alkohol dengan fermentasi asid laktik. Seterusnya ini yang saya hendak bagi tahu. Remember ingat tadi teacher bagi tahu tentang uraikan dengan mengoksidakan. Ah, so apabila menggunakan perkataan apabila menggun, uh, uh, menerangkan tentang fermentasi, cuba jangan gunakan perkataan oksigen atau dioksidakan. Ah, iyalah. Gunakan perkataan diuraikan. Apabila respirasi aerob. Ya, yeah? apabila menggunakan respirasi aerob, gunalah perkataan oksigen sebanyak mana anda hendak, <laughs> tak ada salahnya. Ya. Yeah? Yeah. Yeah. Okey, itu saja untuk hari ini Sean. Terima kasih. Jangan lupa tips dan teknik menjawab daripada Teacher Rama, The Cici Insari from SM Science Alam Shah. Yeah? Okey, pelajar-pelajar ada apa-apa soalan tak nak clearkan di sini? Okey lah, saya rasa mereka semua faham juga dengan panduan cikgu. Tapi sebelum kita berakhir cikgu, mungkin cikgu boleh beri rumusan sedikit kepada apa yang kita dah belajar untuk hari ini Okey, hari ini kita dah belajar tentang tiga perkara iaitu pati yang sangat penting di dalam topik itu di mana kita telah tengok apakah substrate. Substrate utama ya, substrate utama dalam respirasi sel, Apakah ciri-ciri yang sangat-sangat penting dalam respirasi aerob dan fermentasi? Ya, yeah, okay. Respirasi aerob menggunakan uh, oksigen, manakala fermentasi tidak atau menggunakan oksigen yang sangat-sangat sedikit. Ya, dan yeah? kita juga telah mengetahui apakah perbandingan antara respirasi sel dan fermentasi sel, dan kita juga telah uh, dapat perbandingan antara fermentasi alkohol dan asid laktik. Ah ini adalah di mana soalan paling banyak keluar. Ya cikgu. soalan hot dan ah uh, teacher memberi penekanan yang sangat-sangat tinggi dalam um slot ini di mana pastikan penggunaan uh, perkataan urai diuraikan atau dioksidakan tu secara betul dan tepat. Yeah. Apabila menjawab soalan Itu okay, yang kasih kita belajar lagi... di, di slot ini Ya, yeah, Saya rasa dengan panduan cikgu Memang kita dah senangkanlah Bagi topik respirasi sel Lagi sekali terima kasih kepada cikgu Rama Dan juga kepada murid kita Yang ada dalam talian kau-kau saya Semua Ah, ha, Kita ada Divesh, Vashen, Rafiq, Hisan, uh, Inish Dan juga Haris Terima kasih kerana bersama kita Dan pastikan anda sentiasa so, uh, Sentiasa tonton sukses SPM 2021 Untuk lagi banyak tips Dan juga bagaimana untuk menjawab Soalan bagi SPM nanti Dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya. Jumpa lagi. Bye. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Jehan Shumaimah binti Fauzi, ibu kepada Haris Ruzaiman. Harapan saya kepada Haris dalam SPM Semoga Haris berjaya mendapat straight A plus dan menjadi pelajar terbaik di mana saja Haris berada serta dapat melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Semoga ia sebagai pembuka jalan untuk Haris terus cemerlang. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Rupida Razali, ibu kepada Rafiq Danish Razali. Harapan saya pada anak saya yang bakal menuju SPM adalah supaya Rafiq Danish dapat berjaya dengan cemerlang dalam SPM dan menjadi pelajar terbaik SPM. Didoakan supaya Rafiq Danish dapat berjaya di peringkat lebih tinggi dan berjaya di, di dalam lapangan yang bakal diceburinya. Semoga Allah memberkati perjalanan hidupnya di dunia hingga ke akhirat. Amin. Sekian, terima kasih.